Lelaki maut selepas dipercayai terkena mata mesin pencanai di sebuah rumah di Taman Kristal Sungai Petani pada 14 Ogos. Dalam kejadian 12 tengah hari itu, mangsa Mohd Zainal Idris, 35 tahun, ditemui pemilik rumah yang juga rakannya dalam keadaan tertiarap dan berlumuran darah di bilik belakang. Ketua Polis Daerah Kuala Muda, Assistant Commissioner Azli Abu Shah berkata, mangsa dikatakan menumpang di rumah rakannya itu sejak 3 minggu lalu. Beliau berkata rakan mangsa segera menghubungi talian kecemasan untuk memaklumkan kejadian berkenaan. Dalam pada itu, beliau berkata pemeriksaan di tempat kejadian mendapati terdapat serpihan mata mesin pencanai yang pecah.